الله أكبر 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 To be brought into this place You wanna love me Well then baby I have a taste All the highs and the lows No you'll never be the same I don't really wanna hurt you But I can't control the pain If you're sticking by my side Maybe we could be okay Okay Assalamualaikum Selamat kembali ke my channel Okay hari ni kita akan Adakan majlis korban Di Jengkenam Okay Sama-sama saksikan Perjalanan ni Kaki belakang itu Oh, jaga dia pusing Tali panjang lah, Boleh lah tu. Tak ada ikik-ikik boleh lah ni. Tak ada depan tu. Ha, lilik dua kali. Ada lok masuk orang. Lilik lagi hamas tengah. Okay. Tak, tiga ikat. Pusing je masuk. Masuk ni. Okey. Kayu. Mana kayu? Di mana pak leh? Ramai tindih. Kekah dah kan? Ni wah. Aku ke belakang. Jatuh kena dah mengecik depan. Bismillahirrahmanirrahim. Yang wakil kepada aku. Sekalian dia yang wakil kepada aku. Bismillahirrahmanirrahim. Demi beteng, demi beteng. Ha ha. Aduh, ada ha. Ha, ada apa sini? Jom.
Jangan leka. Oh, jangan leka. Awak macam ni tengok ni orang. Ha. Jaga kepala. Aku tak ada you. Mana tadi, Man? Amin, amin ni. Satu lagi tali mana? Bawah tali depan, Man. Masuk tengah tu. Ha. Tak payahlah. Oh. Mana dia buat dah? Mana tu dia budak hang ni? Cara nak tangkap pemaga lembu. Pergi lapor Udin. Udin. Ha, boleh dah. Sudah. Ni. Ya. Yang ujung sana. Kau nak ikut kau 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 seekor lembu yang tak berjaya dikorbankan. Jadi telah mati awak. Sebab tercucuk. Okey, tak apa, tak apa. Kita ganti yang lain. Ya,
ask to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but